Seberingkas novel Hiroshima ini mengisahkan berkenaan dengan tragedi pengeboman bom atom yang dilakukan oleh pihak bersekutu, khususnya pihak Amerika Syarikat ke atas Empire Jepun. Tahun 1945, iaitu pada 6 Ogos, pihak Jepun mengalami kejutan yang sangat besar kerana pengumuman ini tidak dijangka oleh mereka, kerana pihak bersekutu telah memberikan syarat-syarat yang sepatut pihak Jepun menerimanya, tetapi pihak Jepun tidak dapat menyempurnakan syarat-syarat tersebut. Pihak Amerika terpaksa menggugurkan bom atom ini ke atas bandar Hiroshima dan kemudian ke atas bandar Nagasaki. Cerita di dalam novel ini juga ada mempunyai tiga plot yang saya garap. Pertama, plot berkenaan dengan bagaimana pihak Amerika ketika itu hendak menggugurkan bom atom ini ke atas bandar Hiroshima, khususnya di Jepun. Dan yang kedua, plot yang kedua berkenaan dengan empat orang pelajar Melayu ketika itu belajar di Universiti Hiroshima mengalami trauma apabila pengumuman itu berlaku dan bagaimana mereka menghadapi situasi tersebut. Dan plot ketiga adalah mengenai pihak Jepun menerima kenyataan bahawa negara mereka ataupun kekuasaan mereka akan musnah setelah pengumuman itu dilakukan.